Maar ik heb zo door. Kan nog zeggen dat ik een keer zit aan het opbreken. Pelang op je handpan zit bij naar de jing midden. Pisang chateau chateau, hilek balo. Hilek apa man, ya apa man, pipan zit bij naar. Ik kwam een tip nee, bij aku. Sangat man itu. Kia SOM, udah bawa dia ke nyijamu. Pecini ku, mencuai em. Ila don je dai. Bau don bok kuy jumu. Perasaan yang naik pi, bawa rumah musia yang kam jangan kiri. Beli pun susu rumah taro. Beli pi rumah susu. Wah, kalau awak naik pi, am don bertai eh sepang jumu pi bergeri. Hatu kasih rumah wan, tang wan wan pi naik jumu pi. Oh geri, soan kau kah yang anjak pi itu ibe? Itu ibe. Ha, nama ngadon tengah pi ini tu. Kamu tidak kenal lagi. Ha. Jadi tu mana yang mana? Yang ni kau. Asyik tu dia ngah, lupa kan? Ha. Dia ni memang mohon hingga, kan? Makai tu memang mohon hingga.